Hai korang, hai. Suhaimi sini. So, seperti yang kita janjikan, malam ni saya akan buat unboxing untuk lucky box daripada Guardian. Okay, so normally actually, I cerita sikit lah sejarah lucky box yang dekat Guardian ni. Actually, this one is the first sale untuk Guardian. Dia buat lucky box. So, dia nak tengok sambutan macam mana, promotion ni macam mana berjalan. So, untuk permulaan ni, dia punya harga RM50 sahaja. Okay, so tak perlu beli benda-benda lain ataupun tak perlu spend banyak duit lah. Actually dia suruh boleh beli straight away dengan harga RM50. Okay, so dia ada dekat semua Guardian Malaysia mulai daripada 11-11 hari tu lah. So sejak daripada 11-11 tu dia dah start promote this lucky box dekat social media, juga kedai-kedai pun ada juga. Okay, so actually nak bagi tahu juga, lucky box ni harga dia RM50 satu kotak ni, satu lucky box ni. Tapi dalam isi dia, orang kedai selalu bagi tahu, selalunya dalam barang dalam kotak ini, selalunya harga yang ada dalam barang ni dia lebih mahal daripada harga RM50 yang kita beli itulah. So that's why tu nama dia lucky box. Dia berjimat sambil kita boleh gembirakan diri kita, okey? So nampak tak side effect yang saya buat ni? Over tak? So actually tak ada lah, dia datang dengan lampu ni, okay. So saja je letak lampu ni macam bagi dramatik sikit box ni kan, okay. So macam ni lah rupa box ni, eh. Box yang ada jual dekat Guardian sekarang ni. So harga dia RM50. So jom kita unboxing. Okay, so kita buang ni dulu. So letak depan lah. Okay, so kita unboxing sekarang. Okay, ni atas macam ni, tapi tak ada apa-apa. Okay, so kotak dia besar lah. Okay, tu dia punya bakul. So jom kita buka dia punya seletik tepi ni. Okay, so actually kotak ni korang boleh simpan tau, sebab dia cantik. Lepas tu dia macam tahan lasak sikit. Okay, dia tahan lasak. So lepas ni boleh buat recycle lah box ni untuk letak benda lain pula. So ada apa dekat dalam ni? Jom kita tengok. Perlu pula malam ni. Hari nak perlu pula. Okay, jom kita tengok apa kat dalam ni, okay? So saya buka, eh. Satu, dua, tiga. Oh, tiga. Wow. Nampak tak apa yang saya nampak kat dalam ni? Jom kita tunjuk sikit. Okay, ni dalam ni keadaan macam tu. Okay, so saya tahu dah benda apa, sebab okay, familiar dengan barang-barang kat Guardian. So let's kita buka, kita letak ke depan. First thing, kita ada, boleh nampak tak? Okay, ni nama dia, body wash organic. Body wash organic. Okay, untuk smoothening punya. Okay, saya letak depan. Satu. Lepas tu dia bagi juga body lotion. Body lotion. Okay, dua. Lepas tu dia juga bagi kita shampoo. Kebetulan rumah kita dah habis shampoo. So ni shampoo dia, eh. So tiga barang. Ha. Wow. So actually lucky box ni bukan saja kita boleh bagi dekat orang kita, orang tersayang, hadiah, present. Actually kita boleh hadiahkan juga untuk diri kita sendiri, nak happy-happykan diri. Macam bukan selalu kan kita nak bagi reward kat diri sendiri pun, boleh juga kita beli untuk diri sendiri. So happykan diri sendiri pun okey juga sebenarnya, selain kita bagi benda ni hadiah dekat orang kan. So, so far semua okey. Ada lagi? Ada lagi. Dia juga bagi kita, oh my god, conditioner. Dia ada conditioner. Ni maksudnya satu complete set lah, satu regime dia. Satu regime daripada Botanico Camellia. Okay, ini saya letak belakang. Okay, dah empat.
empat barang. Okey, dah empat barang. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi, sabar. Dia juga bagi. Dia juga bagi kita. Alamak. Dia juga bagi kita ni macam hair treatment punya rambut. Hair treatment. Dia macam kering rambut lah. Macam bukan serum tapi macam treatment rambut. Okay, treatment rambut untuk damage repair. Okay, saya tak ada pine block. Tak belakang lah. Eh, tak nampak. Okay, sekarang ada 1, 2, 3, 4. Dah 5 barang. 5 barang. So, nak tengok ada lagi tak? Yes, ada. Dia juga bagi kita. Ni hair oil. Hair oil. Ni dia macam spray rambut. Saya buka eh. Ooh, serum rambut. Senang pakai. Just tekan saja, letak ke tangan. Sapu dekat kepala. Okay. Mahal ni actually. Hair serum rambut. Dan dia juga bagi kita. Ada lagi. Tak habis lagi. Ada lagi. Dia bagi juga dekat kita hand cream. Hand cream Guardian. Brand Putaniku juga. Hand cream Camellia. Okay. Wangi. Wangi gila. Sangat wangi. Okay. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dah 7 barang dah yang dibagi dalam Lucky Box ni. So, bukan nak cakap lah rugi kalau kata tak beli Lucky Box ni. You all bayar, you spend RM50. Tapi korang dapat barang banyak-banyak macam ni. Rugi ke untung? Should be untung, right? So saya galakkan lah kalau korang rasa macam nak reward diri sendiri ke. Nak cuba Lucky, nama pun Lucky Box kan? So, mana tahu rezeki dapat benda-benda macam ni? Okay? So, for me, I'm so happy lah dapat benda-benda macam ni. So actually I'm tengah cari shampoo, tak ada kat rumah. Buff mungkin boleh simpan lagi. Serum. So many things that kita boleh buat. Okay, so benda ni semua sangat wangi. So nanti kita review sikit produk organik ni. Okay. So yang tu. Lain. Sekejap saya tengok eh. They give you also the left lip. Mean for this set lah. This set. Okay. Camellia and rice oil. I thought this one new punya range lah dekat Guardian. So normally benda-benda macam dia exclusive lah kat Guardian. So kalau korang pergi tempat lain tak jual. So kalau korang nak, korang kena beli kat Guardian je. Okay. So yang paling penting I rasa kan, this thing sangat wangi. Sebab camellia, right? Dia punya bau camellia macam okay. Camellia seed oil from Japan and organic rice bran oil from India. So you boleh rasa tak macam mana bau dia nanti. Okay. So I rasa sangat berbaloi dan puas hati dengan Lucky Box ni. Okay. Kita tengok lagi ada apa-apa lagi tak. Rasa macam dah habis. Okay, tak ada dah. Habis. So, kita dah unboxing. So, saya tunjuk lagi sekali, okay? Benda yang ada dalam ni. So, ni lah set-set yang ada. Kita ada conditioner. Kita ada shampoo. Kita ada body lotion. Kita ada body wash, cream,
sabunnya nak pakai. Hand cream. Yang ni boleh bubuh dalam beg sebab dia sangat kecil. Betul, tube dia macam friendly lah. Senang dibawa. Nak travel ke, boleh lap tangan. Boleh wangikan tangan. Okay. Then, kita punya ni lah. Treatment. Hair treatment. Okay. Dia mostly rasanya dia macam serum tak serum tapi dia macam cream yang boleh apply kat rambut. So, dia akan lagi soft. Okay, selalunya pakai benda ni lepas mandi. Okay. So, rasa cukup kot. Itulah unboxing kita untuk Guardian punya Lucky Box. So, harap korang enjoy unboxing ni. So, kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share dan yang paling penting, jangan lupa subscribe. Subscribe, okay? Jangan lupa subscribe channel saya, SA Channel, okay? So, all the best. Kalau korang dapatkan benda ni, korang boleh dapatkan kat Guardian Malaysia, semua Guardian. So, dapatkan kat sana. Kau pergi kat sana, kau pergi je dekat kedai-kedai, store-store Guardian. Kau cakap dekat dia, kata, ada jual lagi ke Lucky Box ni? So, kau cakap lah. So, kau beli dan sangat berbaloi lah. Tapi tak semestinya kau akan dapat benda ni. Mungkin kau dapat barang-barang lain juga. So, cuma nak cakap, janji yang boleh menjanjikan, apa tu? Yang menjanjikan tu, memang sure dia adalah benda yang harga dia lebih mahal daripada harga RM50 yang korang spend tu. Nampak macam sekarang ni aku dapat lebih daripada harga nilai RM50 tu. Sebab aku tahu harga untuk shampoo ni semua, normal price tu dalam RM20 macam tu. So, korang kira lah berapa banyak botol yang ada kat sini dengan total yang korang bayar. Okay? Kau boleh suruh cashier tu kira untuk kau. Okay? So, all the best. So, selamat shopping. Aku harap unboxing dapat membantu korang yang confused lagi nak beli ke tak nak beli Lucky Box tu. So, jangan fikir panjang. Boleh pergi Guardian dan spend untuk beli Lucky Box tu. Okay? Thank you. Bye.